ready for the shoot today. Sup. JBL Audio akan menjadi peneman lagu-lagu kami pada hari ini. So memang rosak instrument. Ya, nampaknya bagi senyap kan. Ini yang macam just vocal dia. Tapi yang belakang ni orang ramai. Ya. Ini Cik Am depan. Very excited bro. We're doing the music video dengan Raihan, idola aku sejak kecil. Lepas ni aku nak korek banyak rahsia. Sebenarnya banyak benda yang aku tak tahu yang Raihan dah buat. That is groundbreaking, incredible story sebenarnya. Memang tak ada artis lain pengisian yang dapat buat apa yang dia buat, and nobody knows. Kita korek rahsia lagi sikit. Okay, hari ni kita dekat set. Kalau korang tahu ni Pod Alif selalu buat cover muzik Alif dekat sini lah kebanyakannya. Dan saya kenalkan korang anda, kumpulan Raihan. Assalamualaikum. Hai. Korang tak tahu betapa hari ni and best. So on my channel I nak share dengan korang Raihan. Jarang kalau program TV. Wah, program TV selalu tak panggil Raihan. Jarang. Sekarang nampak jarang sekarang. Ini special untuk subscribers Alif. Korang tahu tak, Raihan adalah recording artist paling berjaya di Malaysia ever. Babe, gua Google dulu Highest selling artist in Malaysia. Highest selling album by country tahun 1996. Raihan bro. Album puji-pujian. Beza dia dengan artis nombor 2 by double bro. 1.5 million album. 66 kali platinum. Ya, Raihan. Tapi minum kopi kat belakang. Tengok je. Guys. Ali pernah duduk. Ingat first Ali jumpa Raihan first time kat mana? Cuba cik ingat. Penang. Oh, Penang betul lah. Sedih je. First Ali yang paling Ali ingat ni apa? Raihan nyanyi dekat Buckingham Palace. Ada tak penyanyi Malaysia yang pergi kat Buckingham Palace? Dekat Royal Albert Hall. Royal Albert Hall memang. Tapi jumpa dengan Queen Elizabeth. Queen Edinburgh. Jumpa Queen dengan Prince Charles. Prince Charles buat prank, buat lawak kat kita orang kan. Prince buat prank? Siapa yang buat prank? Prince Charles buat prank? Bro, kau pernah tak Prince Charles buat lawak dengan kau bro? Dia buat prank apa? Dan kita perform kan, Raihan 5 orang masa tu. Kita perform, dia kata, oh you guys main popular sekarang Dia kata, you wakil Malaysia, okay. Kat sini pun, I pun ada orang popular kat negara I. Why not I nak collaborate you, duet dengan dia. Boleh. Kita orang okay, excited lah. You tahu siapa dia tanya? Spice Girl. Weh, album Spice Girls dengan Raihan macam mana bro konsep dia? Stop right now, thank you very much. I need somebody forever. Jadi kita shoot sekarang ni, kalau tengok rumah ni ada courtyard kat tengah. So courtyard kat dalam tu dia masuk light banyak sangat. So kita nak bagi background gelap kat belakang. So kita kena tutup courtyard tu. So dah tutup, so light tak masuk langsung kat bawah. Organizer untuk program Cogem ni, dia pergi ke setiap negara Commonwealth ni untuk pilih wakil-wakil. So diorang pergi ke Warna Muzik,
So Warna Music masa tu memang top lah. RFP punya artis lah. Sheila Majid, tu kan Zainal. So dia bagi, dia kata ada lagi lain lah. So dia kata ada tapi nasyid. Tapi nasyid lah. Tak apa. Nak dengar juga dia kata. Tapi dia memang the best selling album lah kat Malaysia. Okay dia nak dengar. So dia dengar lagu Peaceful Subuh je. Gendang percussion dengan vokal je. I want this group. Terus kita terpilih. Padahal dia dah bagi Sheila Majid, dah bagi Zainal Abidin, dah bagi masa tu siapa lagi kan. Yang top lah Warna Music. Lagu tu yang dia terasa kat situ kan. Dan dia nak group ni. Tu yang kita pergi tu. Masa tu start lagu jangan beritahu. Ali hafal lagu ni. Peristiwa subuh tu. Sabar, pressure. Bagi melodi. Tak nak jangan. Kita bagi je. 3, 4. Tabu berbunyi, gempakan alam sunyi, berkumandang suara azan. Raihan memang dah wujud ke? Dia audition seorang-seorang? Kita tak tahu. Tapi kita dulu dari underground kita memang dah ada group. Nama group kita The Zik. Bukan main nasyid kan? Nasyid juga. Ya? Dulu kita main harmoni. Jadi nada muni ada kan, kita bawah dia lah The Zik. Tapi kita punya bermulanya kerana vokal adalah kerana kita nak minimizekan instrumen. Lepas tu kita hanya ada gendang je. Ada gendang. Jadi kat situ yang timbul kita kena banyak harmoni. Tapi masa zaman tu pun dah zaman Boyz II Men, ada idol-idol tu kan. Jodeci, SZ, All For One kan. Jadi vokal tu pun kita banyak juga reference belajar dari diorang juga. Tak keraskan pun. Ni Ali tak apa? Fan yang pernah peluk masuk Islam sebab dengar lagu Raihan. Ada tak cerita itu? Masa tu jurnalis daripada New Zealand. Mak Saleh dia datang, adik dia buat coverage story-story kat Malaysia kan. Antara yang current top story kat Malaysia. So dia cover Raihan. So daripada situ dia dengar lagu Raihan. Dia tangkap, dia pick up melody tu, dia simpan, and then dia ada kawan baik orang Malaysia. Dari situ dia kata dia tertarik. So alhamdulillah dia convert pun dia sebut dengan melody Raihan. Yang lagu Asyhadu kan. Ramai juga, tapi dia orang pun macam tak nak disclose lah. Ya. Peribadi punya, tapi dia ada declare kata Raihan banyak bagi inspirasi lah untuk dia orang. Special. Orang India, non-Muslim kan? Non-Muslim. Chinese ke apa? Dia boleh follow kita punya melodi, nyanyi je. Betul? Budak-budak kadang ada non-Muslim, saya nak nyanyi lagu Iman bang. Nyanyilah lagu Iman. Ya ke? Bismillah. Lagu Bismillah. Sebutan awak ni, orang kata awak ni kan, awak ni dah Muslim lah, awak dah nyanyi syahadat. Saya nyanyi dulu bang, saya nyanyi dulu. Tapi dia cakap saya nyanyi dulu bang. Lain lah maknanya. Dia tak kata bukan tau. Dia saya nyanyi dulu. Depan ni guna kau dia lah. Kan? 500 most influential Muslims in the world. Selama berapa tahun? Since 2009 sampai sekarang. Sampai sekarang. Dalam buku tu. And every year Raihan road world tour, bukan road tour Malaysia Ali pernah tengok ada satu program cover yang ada program coverage tau. Yang I tengok Raihan perform dalam masjid, tapi dia nampak macam dekat Rusia. Dekat Rusia, betul. Itu tempat Khabib tu. Betul, Khabib tu bapak dia pun Khabib tu. Khabib kan? Kampung dia. Kampung dia. Khabib Nurmagomedov tu. Itu kampung dia tu.
Oh. Itu kita pergi malaman tu. Yelah tu. Kita pergi malaman tu. Dia punya kita naik flight dia kita itu dia destinasi kedua. Kita ada 3 destinasi. Moskow, Dagestan tu Khabib punya kawasan. Lepas tu satu lagi Saratov. Daripada Moskow ke Dagestan tu naik flight 2 jam. Sampai kat flight tu dia tutup airport. Dia pasang medali sampai kat kapal terbang. Untuk Raihan. Mufti, the Grand Mufti tunggu. Ya ke? Macam sambut presiden. Ya ke? Presiden Malaysia datang. Habis dia punya naik private jet lah tu. Ada jet kapal terbang Rusia lah. Kapal terbang Rusia. Kapal terbang Rusia lah. Tapi turun macam presiden lah dengan red carpet semua. Lepas Masya tu dia Allah. punya billboard tu sebelah bangunan 5 tingkat tu dia letak. Jumpa Ahmad Didat tu. Ziarah Ahmad ni Ahmad Didat dulu. Almarhum dah dia. Jari kaki, jari tangan dia dah keras macam ni dah. Oh, maksud Raihan pergi jumpa ni Dia cakap signal lah. Kita cakap anak dia bagi signal kat tangan. Dia angguk tu kan. Dekat atas kepala dia untuk kita punya macam manual punya indicator. Manual indicator. A, B, C, D, E, F, kita nak apa. Macam Stephen Hawking lah. Kan? Stephen Hawking kan pandang mata dia kat urut dia sembang macam tu lah. So kita selawat je kan. Kita selawat. Dekat dia nangis je. Bila kita start je selawat, dia normal kan, dia kut mata lah. Straight je lah. Macam kita pun macam tak ada perasaan sangat kan. Bila kita start je selawat, dia ada menggong-gong ya, ada tangis. Ya ke? Ya, kita pun sedih lah. Wow. Ada rasa, dia sentuh lah, dia gembira lah tu kan. Alhamdulillah lah, sempat lah jumpa dia sebelum dia pergi kan. Ahmad Didat tu. Kita sampai sekarang tengok dia punya ceramah dia kat YouTube. Kan? Special tu. Okey, kita ada soalan sedikit untuk ditujukan kepada Alif. Ya. Di antara lagu-lagu Raihan yang paling Alif suka, sebut 2 lagu yang Alif suka lagu Raihan. Oh, sesungguhnya I think banyak sangat. Dua saja lah. Saya lagu ni kot. Yang pasal hari kiamat tu lagu apa? Kabar Iman. Kabar Iman. Yang lirik dia, hingga ibu yang berlari anak tercicir tu apa? Kabar Iman lah. Macam lagu tu? Kita diberitakan akan Yes. tibanya hari kedatangan. Lagu tu. Melanda lalu berbunyi sangkakala membelah langit. Ya, betul. Gegap gempita. Yes. Masing-masing berdiri. Ya. Ibu kehilangan. Yes, teruskan. Betul. So selepas ni baru kita buat yang bukan 4 orang, kita susun sepas-sepas sikit. Jadi yang shot selepas ni dia variety kan yang Tapi aku Cik Gambar tu ni yang mana tu? Atau Hamni. Sesungguhnya shot 10 take 1. lagu ni umur Alif masa ni umur Alif 7 tahun. 7 tahun. 7 tahun Masa tu kat mana?
Masa tu Alif ada di Exeter, UK. Alif ingat lagi masa tu album dua album yang dibawa oleh ayah Alif. Satu adalah album Innuendo dan satu lagi album Raihan. Daddy Alif siap beli album tu, dibawa benda tu saja. Dan sepanjang kita orang dekat Exeter, lagu album Raihan tu yang kita orang main sepanjang-panjang kita orang dekat sana lah. So Alif in fact ada video masa dia kecil-kecil, kita orang dalam kereta nak pergi road trip satu family, dengar lagu Raihan. So hari ni is a very special day. Finally lagu yang Alif membesar bersama, Alif dapat rekod bersama dengan idola muzik Alif, Raihan. And it's a great collaboration. Alif rasa besar hati. I'm so honoured dapat peluang ni. True story, wife Alif bila dia dah rekod lagu ni, kita dah rekod lagu ni. Masa kita rekod lagu ni, orang tak tahu macam mana susah dia sebenarnya. Yeah. Sebab kita nak mencuba bagi yang lagu ni lain, tapi tak nak bagi dia lain. Macam mana tu kan? Betul tak? Sangat berlayan. Dia macam pelik. Kita nak bagi lain, tapi tak nak lain sangat. Kita nak maintain the originality lagu ni. Sebab lagu ni kalau Alif rasa kalau Alif nyanyi lagu ni ikut cara Alif terlalu tersendiri, orang akan macam takut. Kan? So sesuaikan diri sesuaikan Raihan punya. Raihan punya vibe. Dia rasanya tak ada masalah sebab Alif dah dengar dari kecil. Dia akan datang sendiri. That's why Alif rasa macam dia bila record tu Alif rasa natural tau. Natural, yes. Macam lagu yang kita hafal, nyanyi lagu 2-3 kali pun boleh sedap. Bayangkan kita nyanyi lagu dari umur 7 tahun. Macam tu lah kan. Tidak selalu Despacito Puerto Rico Dagos Rico Panimanya minum gusto. Kalau kuning ada sultan Melaka. Kita tengok. Better is better. Better is better. Better ke apa? Kita Melaka awak. Kuning jagung loh ni orang panggil. Bawa ke sini sikit. Berapa sangat ni? Perantai sikit. Black Cloud kat sini. Rasa macam tak sangka juga satu hari boleh bersama berduet dengan peminat Raihan. Kan? Sama ni kita tengok peminat Raihan, kita layan dia orang. Adik-adik Raihan. Adik-adik Raihan tiba-tiba dia jadi penyanyi. Hebat lah tu. Multi talented. Pilih Raihan untuk berduet. Alhamdulillah. Pilih Raihan tu memang ni lah. Satu pilihan yang luar biasa lah kan. But alhamdulillah benda ni terjadi. Shout out untuk Sony Music dan juga music label Sony menjayakan collaboration ni. So wife Alif sendiri bila kita dengar lagu ni, kalau korang nak tahu, kita record lagu ni dari pukul 10 sampai subuh. Parts dia, music dia all in one night. And bila keluar dia punya raw cut dia tu, wife Alif dengar sampai nangis bang. So bila dia boleh dengar dia nangis, so Alif rasa kita berjaya lah. Kan? InsyaAllah. So kita harapkan peminat di luar sana pun akan menghayati lagu ini dengan version Alif dan Raihan. Version 2019. Sesungguhnya 2019. Dari 1997 sekarang maknanya share ramai-ramai kan. Ya. Dulu tak ada YouTube.
Sekarang ada Facebook. Sekarang Tengoklah. Boleh tengok lah, boleh Mana share. ada lagu ni tu? Tak ada. So guys, enjoy lagu Sesungguhnya Ya. Alif Sata dan Raihan Sesungguhnya 2019. Enjoy. Adalah dirimu. And cut. Yes. You got it. Finally. And it's a wrap. Thank you. Baik, alhamdulillah. Okay lah, bye-bye. Kita pun nak balik. Thank you. See you at Road Tour. Oh. Baru sebab road tour dah. Okay guys, lagu ni akan release 10 Mei 2019 and you guys can check it out as well, the music video pada hari yang sama. Selamat berpuasa and I hope you enjoy.